Domino's Pizza yang kita tahu pada hari ini telah menjadi empayar berbilion dolar. Sebelum Domino's berada di pasaran seperti KFC dan McDonald's, kedai pizza ini adalah kedai pizza yang tidak diingini. Namun, ini semua berubah apabila seorang gelandangan berubah kepada jenis penghantaran pizza secara percuma. Pada tahun 1937, Tom Menagan dilahirkan di Michigan, Amerika Syarikat. Ketika baru sahaja berusia 4 tahun, Tom kehilangan ayahnya. Ibu Tom tidak mampu menanggung anak-anaknya sendiri dan terpaksa menempatkan Tom dan adiknya, James, ke rumah anak yatim. Hampir 7 tahun kemudian, ibu Tom telah menjadi seorang jururawat dan mengambil semula kedua anak lelakinya. Bagi meringankan beban kewangan, Tom menjual sayur-sayuran, ikan dan surat khabar dari pintu ke pintu. Kehidupan di rumah tidak sempurna dan Tom sering bertengkar dengan ibunya. Akhirnya, Tom dan adiknya dihantar semula ke rumah anak yatim. Tom berpindah dari satu ladang ke ladang lain dan mendapat pekerjaan di pusat bowling. Ketika sekolah menengah, Tom berpindah lagi tetapi kali ini ke tempat yang lebih teruk dan tidak mempunyai bekalan elektrik. Kehidupan sukar terutama waktu musim sejuk. Pakaian yang dipakai sangat usang dan dipenuhi dengan lubang. Tom ingin menyambung pelajaran dalam bidang arkitek tetapi tidak mampu membayar yuran pengajian dan memilih untuk berkhidmat di dalam Marine. Pada tahun 1959, Tom tamat perkhidmatan dalam Marine dengan simpanan $2,000 yang disimpan untuk pengajian. Namun, setiap sen yang disimpan hilang akibat ditipu skim cepat kaya. Tom kemudian berpindah bersama dengan adiknya dan mendapat kerja di kedai surat khabar. Wang di jana hanya cukup untuk yuran pengajian tetapi terpaksa menangguh pengajian selepas 3 minggu. Tom membuat keputusan untuk menghantar surat khabar dari rumah ke rumah dan mendapat ramai pelanggan. Apabila semester baharu tiba, Tom mempunyai duit yang cukup untuk pengajian dan buku pembelajaran. Beliau kemudian membuat keputusan untuk menangguhkan lagi kerana tidak mempunyai masa untuk belajar kerana sibuk bekerja. Ketika berusia 23 tahun, Tom merasakan masa depannya telah musnah. Adik Tom, James, kemudian datang membantu beliau dengan memberitahu bahawa terdapat sebuah kedai kecil yang ingin dijual dengan harga yang murah. Kedai yang dinamakan Dominic terletak berdekatan dengan University Michigan. Tom membuat keputusan membeli kedai itu bersama adiknya melalui pinjaman bank. Selepas beberapa bulan, James kemudian berubah fikiran untuk tidak menceburi bidang perniagaan kerana beliau takut untuk mengambil risiko. Ketika itu, James telah mempunyai kerja tetap sebagai seorang postman. Tom tidak mempunyai pilihan dan meneruskan perniagaan tersebut dan mengambil keputusan untuk tidak pulang ke college. Disebabkan masalah kewangan yang teruk, Tom menjadi gelandangan. Beliau tidak mampu membayar sewa rumah dan terpaksa tidur di kedai tersebut. Tom tidak mampu untuk membeli pizza beliau sendiri dan hanya makan pizza tersebut jika ianya rentung sahaja. Keadaan Tom semakin teruk setiap hari. Pekerja Tom juga tidak hadir ke kerja dan ketika itu, Tom membuat keputusan untuk menghadkan menu pizza yang ada. Keputusan tersebut memberikan hasil lumayan. Tom fokus terhadap menu yang mudah dan menawarkan penghantaran percuma. Ketika Tom membuka cawangan pizza yang ketiga, tuan kedai yang dahulu telah melarang Tom menggunakan nama pizza Dominic. Tom kemudian mengubah nama kepada Domino's Pizza. Reka bentuk kotak pizza yang digunakan sehingga hari ini adalah pada asalnya idea Tom. Tom juga telah berjaya menfranchisekan Domino's Pizza. Beliau juga telah menghasilkan polisi baharu di mana pelanggan akan mendapat pizza percuma jika tidak menerima penghantaran dalam masa 30 minit. Kini Domino's Pizza adalah salah satu jenama pizza terbesar di dunia.